भाई है अनी कर दिए ตัวนี้ตําบลบักเบี้ยชื่อสะไรกิบันนักเตะบันวันชะนีรุกินําไลซุนฮาเตล่าทุกอ่ะบักละเตะกะเอรยองมามีกันฟัน kepala penjulur kat ni terliding rekat ukra ko yaro ki langat lut ni liding ki lakle masurak Kamu pak wati CCTV. Kuih lut iding. Pangat bila oh. Ani abu nak iman saya tu dia mentanya. Ada soal. Ada jadi ke office yang terblok Bonjour, cher Benjou. Oh, the power of nature, yeah.